Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar sebuah tajuk di bawah bidang akidah, iaitu Allah Maha Kaya Pengurnia Rezeki. Di bawah bidang ini kita akan menyentuh Al-Ghani dan Al-Razak. Apa dia Al-Ghani? Al-Ghani dari segi bahasa iaitu tidak memerlukan kepada yang lain. Dari segi istilah pula, iaitu nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala Maha Kaya dan tidak memerlukan kepada sesuatu yang lain. Maknanya di sini, Allah tidak memerlukan makhluknya. Ini berdasarkan daripada dalil dalam surah Muhammad ayat 38 yang berbunyi wallahul ghani wa antumul fuqara. Allah Maha Kaya sedang kamu semua orang-orang miskin yang sentiasa berhajat kepadanya dalam segala hal. Pelajar-pelajar sekalian, selain daripada dalil nakli ini, kita juga boleh lihat bukti-bukti Allah Subhanahu Wa Taala bersifat al-ghani. Yang pertamanya, iaitu Allah Ta'ala menguasai seluruh makhluk di langit dan di bumi. Ianya bermaksud bahawa manusia, tumbuh-tumbuhan, binatang, haiwan, gunung-ganang, lautan, semuanya adalah di bawah kekuasaan Allah. Yang kedua, semua makhluk sentiasa berhajat kepada Allah Ta'ala. Kita manusia, bila mana kita berdoa kepada Allah untuk meminta sesuatu. Ini menunjukkan bahawa kita amat memerlukan Allah Ta'ala dalam menyempurnakan hajat kita. Yang ketiga, sesungguhnya Allah Ta'ala tidak berhajat kepada ketaatan makhluk. Sama ada manusia itu beriman ataupun tidak beriman, Allah Ta'ala tetap berkuasa. Allah Ta'ala tetap kaya raya. Yang keempat, sesungguhnya juga bahwa hanya Allah lah yang mencukupkan keperluan makhluknya. Allah Ta'ala ciptakan manusia di muka bumi ini bukan berseorangan. Tetapi Allah Ta'ala juga cipta keperluan-keperluan manusia. Allah ciptakan air, Allah ciptakan makanan untuk manusia, tumbuh-tumbuhan, haiwan dan sebagainya. Adalah untuk keperluan manusia itu sendiri. Pelajar-pelajar sekalian, seterusnya kita lihat Allah Ta'ala sebagai Ar-Razak. Dan sudut bahasa Ar-Razak ini bermaksud amat banyak memberi rezeki. Dari sudut istilah pula, iaitu nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Maha Pemberi Rezeki. Dia yang menjadikan rezeki dan mengurniakannya kepada seluruh makhluk di langit dan juga di bumi. Ini berdasarkan dalam surah Az-Zariyat ayat 58 yang bermaksud sesungguhnya Allah dialah sahaja yang memberi rezeki lagi yang kuat kukuh kekuasaannya. Pelajar-pelajar sekalian, selain daripada dalil nakli tadi, kita juga boleh lihat bukti-bukti Allah Ta'ala sebagai pemberi rezeki. Pertamanya, iaitu Allah Ta'ala lah yang memberi rezeki kepada seluruh makhluknya, yang memberi rezeki kepada manusia, yang memberi rezeki kepada tumbuh-tumbuhan, yang memberi rezeki kepada binatang, adalah di bawah kekuasaan Allah Ta'ala. Yang kedua, Allah Ta'ala lah yang berkuasa melapangkan dan menyempitkan rezeki hambanya. Lantaran itulah kita tengok, kadang-kadang ada orang kaya raya,
Tapi bila mana Allah sempitkan rezekinya, yang kaya raya itu tadi boleh jatuh muflis dalam sekelip mata saja. Kerana yang memberi rezeki itu datang daripada Allah Ta'ala. Yang ketiga, bukti Allah bersifat Ar-Razzaq, iaitu Allah Ta'ala berjanji menambahkan rezeki kepada hamba-hambanya yang bersyukur. Lantaran itu, pelajar-pelajar sekalian, kita hendaklah bersyukur kerana diberi rezeki Allah Ta'ala untuk belajar. Kita hendaklah bersyukur kepada Allah Ta'ala diberi kesihatan yang sihat. Oleh lantaran itu, kita kena jaga kesihatan kita sebaik yang mungkin. Kerana itu adalah tanda-tanda orang bersyukur. Kalau kita sebagai pelajar pula, bagaimana untuk cara kita bersyukur? Kita hendaklah belajar bersungguh-sungguh. Kerana bukan semua orang mampu untuk pergi ke sekolah. Tetapi kita telah dipilih oleh Allah Ta'ala untuk menuntut ilmu di sekolah. Maka lantaran itu, gunakanlah rezeki untuk menuntut ilmu itu tadi dengan sebaik-baik yang mungkin. Pelajar-pelajar sekalian, jadi rezeki ni kita boleh klasifikasikan kepada dua bahagian. Pertamanya, rezeki zahir. Rezeki zahir ni maknanya rezeki yang boleh kita rasa, rezeki yang boleh kita nampak, seperti makanan, minuman, tempat tinggal, pakaian, kenderaan dan sebagainya. Itu adalah rezeki yang kita boleh nampak. Yang keduanya iaitu rezeki batin. Rezeki yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita dalam situasi kita merasainya tapi kita tak nampak fizikalnya. Iaitu seperti ilham, ilmu, ketenangan, kebahagiaan, kesabaran, keamanan. Ha, ini adalah rezeki batin yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Oleh itu, marilah kita sama-sama mengambil iktibar daripada pelajaran kita hari ini. Yang pertamanya, hendaklah kita gunakan nikmat Allah Ta'ala dengan sebaik yang mungkin. Yang kedua, hendaklah kita laksanakan perintah Allah Ta'ala sebagai tanda syukur kita kepada Allah Ta'ala. Pelajar-pelajar sekalian, untuk menguji sejauh manakah kefahaman kita pada pembelajaran kita hari ini, pelajar-pelajar bolehlah melaksanakan beberapa aktiviti untuk menguji diri sendiri. Oleh itu, pelajar-pelajar bolehlah menekan link yang terdapat di dalam description. Akhir sekali, jangan lupa like dan subscribe Noria Backpacker Channel. Assalamualaikum.